Tiada siapa pernah lupa dengan insiden yang berlaku di Surabaya tiga tahun lalu. Sudah pasti kesan dari pengalaman yang dilalui pemain negara ketika itu amat mahal harganya. Anda memiliki pengalaman sebelum ini bersama dengan pasukan Boyan Hoda. Dan anda telah pun melewati satu situasi ataupun tekanan yang begitu besar ketika di Surabaya pada 2018. Ha, tak silap saya. Jadi bagaimana situasi itu mampu untuk membantu anda apa yang ayah hmm. pernah uh, lalui selama ni dengan Coach Pojat Ayah akan ayah bawa dengan untuk bawa budak-budak ni lah Ayah tunjuk apa yang ayah uh, pernah ada Ayah akan tolong dia orang lah Level ketahanan anda sebagai uh, penjaga gol Belum lagi diuji dengan sepenuhnya Tim kita ni solid Kak Mina Ayah hmm. hmm. tak risau dengan dia orang Sebab dia orang pun Betul-betul bagi 100%, 100 dia orang betul-betul buat kerja dia orang. Sun so, ai nampak-nampak situ kerjai senang. Tak banyak diuji. Mungkin besok, game besok ai kena segmental I kena kena kuatlah dengan cuaca yang sejuk. Uh, apa yang membuatkan uh, Tim kita Malaysia uh, mampu untuk mengakhiri perlawanan tanpa sebarang bolos. Satu Kak Wina, mungkin si Zikri uh, burn de burn dengan Fai uh, Azrin dia orang dah pernah main sekali kat Pinang eh. Dia orang pun dah lama. So komunikasi dia orang ni kuat. Uh, maknanya komunikasi dia orang kuat ni apa-apa bola datang pun dia orang main dengan tenang. Yeah, look all difference can come down to it at the end but uh, definitely most important thing is to get the three points first and foremost. So uh, if if we able to do that it'd be great. That will put us in good stead going into the last uh, match day. Um, but definitely it's important for us to perform well. Uh, try and uh, exploit areas that we, we've, ex we've looked at from Mongolia, from Mongolia's point of view, and try to capitalize on those. And uh, it would be nice if we can get another three points. Okey menjelang perlawanan Malaysia dengan Mongolia kita bersama dengan pandit favorite uh, Ezraena Asmawi Bakiri ya untuk mengupas uh, kekurangan kelebihan dan yelah preview sikit. Maui uh, berapa banyaklah pengalaman penjaga gol Azri Gani bakal diuji menentang Mongolia nanti. Uh, okey Liz kalau kita lihat uh, berapa banyak tu saya jangkakan memang akan ada percubaan ataupun Azri akan uh, perlu ...berhati-hati mengawal kubu benteng terakhir kita. Yeah. Berbeza dengan keadaan ketika kita menentang Laos... ...di jentera sangan Laos. Cukup-cukup uh, tidak diberikan uh, di, uh, tekanan. Eh. Sebaru masa tak pertama untuk pasukan uh, Laos ketika Azri... Uh, ...di benteng pertahanan. Saya rasa tak ada satu percubaan yang tepat pun. Ada gerakan hanya sekali dua. Tapi sebaru masa kedua ada sedikit gerakan... ...yang sampai dalam debop tapi... Tidak sampai ke percubaan uh, yang boleh kita lihat uh, Azri melakukan uh, menjamat gol tetapi berbeza dengan pasukan Mongolia, saya jangkakan uh, Azri akan diberi kata kanan bukan setakat Azri, benteng tiga pertahanan kita juga akan diuji terutamanya apabila kita kena lihat kebangkitan balik Mongolia apabila dia dapat satu jaringan uh, ketika berentuk, uh, berbentang pasukan Thailand, uh, membuatkan kita dapat lihat eh bawa mereka juga memiliki serangan yang baik tiga penyerang mereka di bahagian uh, uh, hadapan yang saya jangkakan akan memberikan tekanan pertahanan dan Azri juga dan memang semangat juang uh, menggola tempoh hari dengan Thailand pun lain macam sikit sebab home ground juga kan a ya. uh, Maui last game uh, lawan Laos Malaysia tak bolos gol so wajib ke nak turunkan uh, Quentin Cheng Okey, kita lihat pencaturan uh, Brad Maloney menurunkan uh, Quentin Cheng adalah pertukaran taktikal eh, minit ke-66 ke atas. Yeah. So, saya jangkakan uh, untuk menentang Mongolia, ya, yeah, dia, dia patut diberikan uh, peluang ataupun memang boleh diletakkan sebagai starting player ataupun first level kerana setelah Brad melakukan pertukaran empat pemain di bahagian kiri kanan iaitu dengan Quentin Chen masuk Hakim Sarawana di bahagian depan baru kita lihat ada perubahan gerakan attacking sampai di box dan menghasilkan hmm. gol dan jangkaan saya jika sebenarnya uh, pergerakan uh, Quentin Chen di, kita panggil flanker uh, amat diperlukan kerana melawan menentang Mongolia kita ada misi sebenarnya menang untuk dapatkan tiga tiga uh, point bonus tapi lebih lebih baik uh, kita tak perlu jangan tewas dan mencuri satu mata sekurang-kurangnya. Jadi saya rasa posisi di sebelah kanan perlu dilakukan oleh perlu perlu boleh dibuat uh, pertukaran memasukkan Quentin Chen kerana kita kita tahu pada masa kita nak bertahan kita perlu menjadi kita perlu menyerang dan mendapatkan hmm. gol. Mungkin gerakan dari sebelah kanan boleh membantu uh, uh, Aspa ataupun Lukman di bahagian atas untuk mendapatkan peluang jaringan. Kita sentuh Quentin kan, Mawi. Siapa lagi yang ingin Mawi lihat di kesebelasan utama nanti yang tidak diturunkan tempoh hari? Okay, kalau daripada pertukaran taktikal pemain ketika mental Laos ada empat pertukaran, saya lebih tertarik kepada pergerakan kiri dan kanan iaitu Hakimi dan Ferdinand Chen sendiri kerana hmm. kita ambil rekod dua pemain ini memiliki statistik terbaik di dalam liga kita yang perlu kita ambil kira untuk masuk dalam national team. So Hakimi juga perlu di, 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 diperlukan kerana faktor pertukaran taktikal pemain dimasukkan ketika menentang Laos, dua pemain ini memberikan kesan, memberikan impak yang baik di bahagian attacking. So yeah. saya jangkakan jika uh, kedua-dua pemain ini diturunkan tiada yang mustahil, tak dia uh, akan menambahkan lagi sedikit gerakan uh, uh, di bahagian hadapan. Kerana sedikit saya tambah Edin untuk yeah. menentang dengan Basque uh, Mongolia, mereka menggunakan sistem 5-2-3. So saya jangkakan uh, mereka ada mereka meletakkan sedikit uh, bertahan ramai iaitu hmm. ada lima pemain di bahagian uh, pertahanan, dua di bahagian tengah, tiga di bahagian atas. So saya jangkakan juga jika Brad Maloney juga melihat keperluan dua pemain ini untuk uh, mem membuat break ataupun memecahkan benteng pertahanan Mongolia, saya jangkakan mereka perlu diturunkan. Rasa ni memang uh, skuad yang akan diturunkan esok mantap-mantap belakanglah. Satu lagi ya. um, isu yang dikongsikan oleh Brad meloni adalah uh, kesan bermain di atas rumput tiruan. Sebab dia kata kepantasan bola juga mengganggu kepantasan bola dan juga lantunan bola, Amawi. Ya, Adeline. Saya antara generasi yang sempat juga bermain di atas <laughs> uh, rumput tiruan ketika kejuanan-kejuanan besar. Ya, Adeline, eh? Memang ya. saya tak dapat menyatakan. Mungkin perkara ini orang anggap remeh Eh. Berapa, padang sama aja pada rumput padang sintetik sebenarnya hakikat hakikinya memang cukup-cukup berbeza lantunan bola kelajuan bola faktor tahan bola first bola kemudian gerakan untuk bersama bola memang cukup-cukup mengganggu sedikit pergerakan apabila di padang sintetik dan padang rumput tapi itu kita tak boleh berikan alasan kerana kalau yang pertama kita menang, kita tanpa dibolos, itu menunjukkan bahawa kita dah adapt benda ini sebagai ya. satu benda yang boleh kita lakukan dengan perkara baik di padang sintetik. Saya jangkakan memang betul, bukan setakat Indonesia Thailand juga mengalami kesukaran, Laos, Mongolia so, saya rasa perkara ini tidak boleh jadi kealasan tetapi perlu diambil sebagai satu perancangan bagaimana corak cara permainan bola nak bermain di padang statik. Ya, Keyword dia kena adapt secepat mungkin lah kan Okey, yeah. kita dah banyak sentuh pasal Malaysia kan Maui. Player paling bahaya lah kita nak sentuh tentang Mongolia. Player paling bahagi, bahaya dari Mongolia dan bagaimana mungkin skuad negara nak kawal pemain tersebut? Okey, kalau pemain yang bahaya, saya jangkakan tiga pemain yang diletak di bahagian atas itu pemain wow. majlis nombor 10, 11 dan nombor 20. Terutama yeah. pemain majlis nombor 10 itu Baljin Bal Jingyam yang menjadikan gol Uh, penyamaan kita lawan Thailand ketika itu saya jangka dia akan memberikan tekanan kerana saya nak ambil kira cara macam mana dia menjayakan gol di luar kotak penalti Adil eh dia yeah. dia menang bola hasil kesilapan uh, pasukan Thailand sendiri kemudian dia melakukan rembatan terus dan jangkaan saya kita perlu melihat ketiga-tiga pemain ini bergerak di bahagian hadapan terutamanya kita kena mem memperbetulkan pertahanan kita mungkin dari corak formasi tu kita akan start daripada tiga empat, tiga. Dan jangkaan saya, jika tiga pemain pertahanan kita campur kiri kanan kita mengimbangi pasukan ketika bertahan, kita boleh menyekat tiga pergerakan penyerang Mongolia ini. Harap-harap begitu, Mawi. Dah harap-harap walaupun Mawi kata sekurangnya satu mata, tapi harap-harap kita dapat juga tiga mata tu lagi selesa kita di tangga teratas. Terima kasih, Mawi. Okey, sama-sama, Adeline. Terima kasih, Terima kasih. So.